Kalau macam ni RM15 40 sen. Kangkung kita ni complimentary. Tapi kalau nak extra pun boleh. Boleh minta add on. Sambal kita pula dia pedas-pedas manis. So everyone can enjoy lah. Peha. Betul. Senang. Peha je. Bagi. Tak ada masalah. Ni sambal kerang kita. Kita ada sambal sotong. Udang petai. Rendang daging. Paru belador. Crispy, betul. Ini rempah. Kalau macam ni RM15 40 sen. Okay, boleh tengok. Dengan ayam kuah.